Hai, Assalamualaikum. Okey, yang ini nak ajar cara nak buat bundle deals tapi di TikTok. Apa yang perlu yang rakan-rakan usahawan buat adalah buka di TikTok Shop Seller Center dan akan nampak banyak tab dekat sebelah kiri ni. So, rakan-rakan boleh klik dekat bahagian marketing dan pilih bahagian promotion. Bila rakan-rakan dah pilih promotion, akan keluar satu paparan promotion di mana ada create a promotion dan juga manage your promotion. So, rakan-rakan hanya maintain dekat bahagian create a promotion dan pergi ke bawah, scroll ke bawah. Okey, di bahagian higher order value akan ada banyak jenis promotion dan yang mana kami di HQ ingin rakan-rakan fokuskan adalah buy more, save more. Yang ini adalah konsep bundle. So, anda hanya perlu klik sahaja, klik pada create. Okey, yang ini adalah paparan bila anda dah klik pada create and then masukkan campaign name. Promotion nama tu anda nak fokus, nak buat bundles tu produk apa. So, contoh yang nak dapat ni adalah buy more, save more untuk scuba. And then promotion period dari tarikh bila hingga ke bila dan boleh juga select time. And then kalau pergi ke bahagian bawah, bahagian discount setting kat sini. Untuk discount setting, rakan-rakan boleh follow apa yang Mira dah buat dalam blog post. Hanya follow sahaja berapa persen yang rakan-rakan boleh letak untuk set buy more, save more ni. And then kalau rakan-rakan pergi kat bahagian bawah, ada applies to and then tekan select product. Pergi dekat bahagian product ID, tukar jadi product name dan search produk yang nak buat campaign tadi. Okay? Contoh, nak klik kat sini dan klik done. Dia akan keluar seperti ini. Make sure rakan-rakan check dahulu sebelum agree dan publish. Okey, kalau dah betul boleh klik agree dan publish. Okey, katakan tiba-tiba rakan-rakan nak buat untuk Oni lembut. Step yang sama, tukar balik dekat sini, tukar balik bahagian sini untuk Oni lembut. Masukkan promotion period. Discount setting follow yang Mira dah bagi dekat dalam blog post dan check di bahagian produk. And then klik pada agree dan publish.